mata saya. Salah nak rasa. Okay. K-E-K-A, C-E-C-A, K-A-C-A. K-E-K-A. Apa belajar? Nata tak tadi kakak sore je jarang kata lah. Pat N A naga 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 tu naga apa? Itu kuda. Ia naga juga terdah sebab ia naga. J Hey Nara, tengok sini. J J J. Oh, dia tu kan. Nara Jawi. Dis Jawi. Adik, cepatlah belajar. Ta N A N